orang masa kat bonda zaman dulu kan, saya ingat lagi apa yang patut kita makan untuk suplemen kanak-kanak. Kita akan bagi makan minyak Scott Emulsion. Okey, tak, dan menguatkan antibody. Itu dari segi minyak, sebab dah memang sering kita tengok barat yang memanipulasi tentang makanan kesihatan. Jadi mereka fokus kepada minyak ikan. Tapi dari segi holistik perubatan herba yang saya melihat, apa yang menguatkan otak? Kismis, kurma, ya, madu, dia adalah mengikut Islam sangat menguatkan otak. Okey, apa fungsi kalsium lagi? Dia berfungsi ialah untuk menegangkan kita punya otot rahim. Bila kita lepas bersalin, sebab tu bonda selalu cakap, lepas bersalin elok makan mustanir, kurma duha, coklat fiber life, kopi ratu kalau perempuan. Sebab kesemua tu adalah keseimbangan. Kalau macam kopi ratu ialah untuk keseimbangan kita punya otak. Kopi ratu, Roma Jela Coffee. Dan bila kita nak kecutkan kita punya rahim supaya tidak kendur, supaya tak berlaku prolapse dan kita ni tak cepat tua, kita memerlukan kalsium kerana struktur kita punya fiber, kulit, otot kita tu memang semakin kendur, terutama kita kekurangan gizi ataupun tarikan graviti disebabkan kita dah semakin berusia. Yalah, tarikan graviti tu biasalah kan, kita meloncat, angkat berat. Itu juga menyebabkan kekenduran kita punya lantai pelvik. Okay.